Ladies and gentlemen, I think my brain just committed suicide. I can feel it bleeding. Hui, hui, sini, kat bawah lah. Hui, sini. Bang, demalah sikit bang. Saya miskin bang. Tak, saya dah beberapa hari dah tak makan. Okey, okey. Nah, ambil. Sikit je bang. Ha, baru okey. Terima kasih lah ya. Semoga mua rezeki. Sekejap. Okey, semoga mua rezeki je bang. Bye.